Permohonan pelakon dan model Zarina Anjuli Mamat Fahizul supaya Mahkamah Tinggi di Kuala Lumpur memasukkan perhakiman terhadap rakan seperjuangannya, Amiza Aznan yang sehingga kini gagal menjawab saman fitnah bagi menuntut ganti rugi RM3 juta akan didengar pada 10 Julai depan. Saman itu adalah berhubung kenyataan Amiza atau nama sebenar Azizah Amiza Aznan yang didakwa menggunakan kata-kata kesat, memfitnah dan memalukan Zarina Anjuli apabila beliau menyelar perbuatan artis tempatan memohon bantuan prihatin nasional BPN oleh kerajaan berikutan wabak COVID-19. Hakim Dato' Azimah Omar menetapkan tarikh itu hari ini ketika prosiding kes saman berkenaan yang turut dihadiri Peguam Nurul Hafizah Hassan yang mewakili Zarina Anjuli. Hakim turut mengarahkan supaya surat pemberitahuan dihantar kepada defendant iaitu Amiza bagi memaklumkan tarikh baru pendengaran permohonan berkenaan sepatutnya hari ini ditetapkan untuk mendengar permohonan tersebut. Jadi peguam dia yang sama untuk defend Imelda juga yang sama balas balik. Jadi dalam peringkat tu Zarina pula yang defend balik. Jadi kita di peringkat masih menjawab-jawab peguam kita. Untuk hari ni kan tak ada keputusan lagi kan? Ada diberitahu tak bila? 10 Julai. Maksudnya order tu baru akan keluar. Order tu akan keluar.